Okey, dah malam buta dah ni. Tidur je lah. Bosan pula cerita ni kan. Alright. Tutup lampu. Ui, gelap. Masuk cepat, masuk cepat. Okey. Alright. Masa untuk tidur. Eh, mana Swiss? Oh, dekat sini. Okey. Selamat malam. Ini bising apa ni? Letup-letup ni. Aduh. Siapa main bunga api ni? Jap. Oh iyalah. Sambutan merdeka. Malam merdeka. Kenapa aku tidur? Alamak. Cepat. Aduh, jatuh. Cepat. Gidataran. Aduh, boleh terlupa pula. Okay, you semua balik sini. Hari ni aku main dataran nilai event yang dibuat oleh Roblox Malaysian Union ketika malam merdeka. Tapi kali ni aku datang lambat sikit. Dah lebih pukul 12 dah masa ni. Dah 12.8 minit rasa. Jadi aku dah terlepas lah bunga api semua. Tapi bunga api still ada kat sini. So yeah. Okay, mari kita tengok ada apa dekat dataran. Let's go. Kita boleh tengok ada makhluk pelik di sini. Okay, so sangat ramai tiba-tiba. Merdeka kepada semua. Ada wawang di situ. Oh, ada makan-makan guys, boleh makan. Okey. Oh, makan sate ada. Kita boleh ambil semua rasanya. Tak boleh ambil semua. Oh, boleh ambil semua. Kita ada seri muka, asam laksa, rendang dan ketupat, kuih koci. Okey, air serap bandung, melo. Okey, nice. Okey. Oh, dulunya tak ada apa ni. Padang ni macam tak ada apa kan. Sekarang macam dah ada, tiba-tiba ada kampung. Like, saya tak masuk. Hilang Mama Ainul tu. Okay, so kita boleh masuk sini. Ada, wow, info tentang kemerdekaan. Baca lah. Kalau korang nak baca, korang pause video ni lah. Okay, saya letak lah. Okay, nanti korang baca lah. Kalau rajin ke kan. Okay, tengok ke sini. Okay, situ sangat membantulah kalau itu ada giga chat kat situ. Alright, kat sini ada proton. Okay, wow, cantik design dia. Sangat nice. Okay. And okay, sini boleh baca juga. Korang nanti pause lah kalau nak baca kan. Baca. Yang tak sempat nak sambut ke, yang dah tiga tu kan, tak sempat nak masuk game ni ke, bolehlah tengok saya main game ni. Okay, ada mak mana ambil gambar air. Gambar saya, terima kasih. Oh, sorry, ada orang ganggu. Okay, terima kasih. Cantik. Hai Malofi, boleh SS tak? Boleh. Alright, kita bersama Ki Ronaldo, Izzat Malaysia, Fanik the Artist, It's Adif. Okay, kepala saya dalam bendera Malaysia. Fins Burger. Okay, alright, nice. WC. Okay, so mari kita tengok dekat bawah pula. Macam ada kereta. Okay, ada Myvi. Cantik, nice. Okay, motor. Okay, baik. Di sini ada Firdausi sedang shuffle. Okay, dia dah hilang guys. Ada Haruki, Abang Jambang. Kalau ada siapa kenal. Saya tak pernah nampak lagi lah dia ambil gambar. Walaupun kat Lihir dia ada DSLR. Oh, belah sini kita boleh tengok lah. Alright, so dekat sini kita boleh tengok ada baju Melayu kalau nak beli. Okay, baju kurung. Saya rasa ni, oh ni Roblox Nation Union punya RMU. Saya pernah pergilah. Baju pipin. Okay, Chong Sam. Alright, di sini juga ini Wak Kambing HQ. Ini memang untuk kambing punya. Tapi dia ada jual merch lah juga. Tu kambing golek. Okay, KG. Okay, merch-merch dia ada di sini. Ada baju kurung dan juga baju Melayu. Macam korang-korang macam apa ni, ada pasangan ke kan, bolehlah pakai matching-matching kan. Like beraya bersama gitu. Okay, nice, semua nice. Okay, so boleh duduk kejap sebab penat. Alright, so macam mana hari korang dekat dataran nilai? I believe I can fly. Why are we still here? So mari kita pergi depan sikit.
tengok bunga api guys. Ha, ni lawa ni kalau ambil gambar guys. Ambil gambar bersama-sama waktu malam, you know. Sangat seronok lah boleh lihat di sini. So kalau macam saya nak ambil gambar, saya kena cepat-cepat ambil gambar. Oh tak sempat guys, tak sempat guys. Kita ambil gambar lagi sekali. Okay, rasa macam nice tapi saya tak pasti lagi. So ni dia bunga api guys. Kalau boleh jangan dekat lah, nanti kan terbakar muka kan. Yeah, cantik tak guys bunga api? Sangat cantik. Merdeka, merdeka guys. Merdeka yang ke 65, let's go. Okay, yang ada situ. Oh lah, tahun lepas pun saya ada pergi sini juga. Ya, yeah, bersama GBK sekalian. Oh, tak boleh guna emote. Oh, saya baru nak cakap. Wait, what? Thank you for coming walaupun ada problem. Nice, saya lambat sebenarnya. Alright, aku bersama Soul, lead event untuk event yang ada dekat Dataran Nilai ni. Okay, mari kita dengarkan apa yang dia nak cakap. Thank you for coming event though there is a problem with server side. And thank you too to our partner Camping Golic for helping us make this event. Okay, nice. Ambil gambar sikit. Touch that. Oh, ada touch that guys. Wah, touch that sudah berevolusi guys. Option baru daripada beliau. And 3, 2, 1 and... Lagi satu gambar. 1, 2, 3. Okay, cantik. Hey, what up, Aruke? Kali ni kita bersama fan-fan pula ambil gambar. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay, done. Alright, itu sahaja video kali ni. Saya nak ucapkan selamat hari kemerdekaan yang ke-65 kepada semua rakyat Malaysia. Okay, kalau sempat saya akan pergi ke perayaan kemerdekaan esok. Dan kalau saya pergi, adalah video baru lagi satu. Okay, harap korang enjoy. Jumpa di video akan datang. Mula di sini. Ciao. Kucing. What? Kenapa dia ikut? Cik, stop. Okay guys, bye-bye.